生给我建议以后，其实我心里的负担很大。妈妈给我那么好的身体，可是我却无度挥霍，我们把它弄坏了。感觉你现在在参加告别，这叫生前告别是吗？不要吧，太早了。天堂一样的想象。
需要一点。Ada membantu kau tunang, ada melukis, keluar mahal, membantu. Ikhlas dulu, ispes hayat ya bapak cintu kau ini, keluar mahal. Sau luar mahal kata, sau saya makan tu ispes bersentuh dalam.Kain sisi mong kain takat at sinsin na tukdala kan magsukasang nagdalagay sa tusun kaya sa nusin Nino, me encanta.